Okay, what is going on guys? Fidaus Ahmad dari Empire Lawn Services. Okay, petang ni kita kat rumah Puan Rose di Berserah. Okay, area banglo Berserah. Okay, jom saya tunjukkan keadaan rumah ni sebelum kita mula bersihkan. Jom. Okay, so first of all kita ada bahagian depan. So depan ni Puan Rose tanam dengan rumput Filipin. Okay. Lepas tu sini ada sikit ni. Tapi yang ni cow grass. Dekat kawasan rumah ni memang mix sikit lah. And then kita ada cow grass kat bahagian tepi. Okay. So dia kata dah lama dah orang ni tak datang. So kita tengok lah macam mana. Right, so kemuncuk pun dah ada. Okay. Jadi kita boleh suggest treatment kot lepas ni. Okay. Right. And then ini bahagian belakang rumah. Okay. Masih lagi cow grass. Lepas tu kita ada pokok kari sikit. Pokok kari kita tak sentuh lah. And then dekat bahagian hujung ni ada rumput Filipin sikit. Okay, right. So inilah kawasan rumah Puan Ros. Okay, jom kita mulakan kerja-kerja bersih halaman. Okay, so kita baru siapkan rumah Puan Ros. Okay, di Berserah. Okay, jom saya tunjukkan keadaan rumah ni selepas kita dah bersihkan. Jom. Okay, so ini bahagian depan. So ini yang ada rumput Filipin tadi. Okay. And then ni ada tanah kecil sikit. Ni cow grass. Right. So atas pavement ni kita dah mesin sekali lah. Tadi ada rumput celah-celah crack tu. Okay. Lepas tu ni bahagian tepi rumah. Okay, gelap sikit. So longkang, pavement, porch, semua kita dah bersihkan lah. Okay, so bahagian tepi. Then moving on to bahagian belakang rumah. Okay, bahagian belakang rumah pun kita dah bersih. Alright. So untuk kawasan ni ada rumput Filipin sikit. So sini pun kita dah clearkan lah. So longkang semua dah bersih. Okay, right. So itu saja untuk video kali ni. Okay, jumpa lagi pada video akan datang. Okay, bye.